Kita panggil Mak Yu soal lagu. Dengan Bano Yu. Boleh? Dengan mikrofon kau dengan Bano mu ni. Kau aku nak duit dengan Yu. Boleh Yu? Dengan siapa? Dengan Yu. Lagu Molo ni juga. Bini Lobe kau. Kita terus. Boleh. Lepas ni kita panggil Baby Suri pun ada. Belagang ni deh. Mula biar sepak. Saya tepuh putih. Pau harga tu. Ada buah. Pau. Tingginya. Abang. Abang Merah ni. Tak, dia nampak pendek, dia bayar, pendek. Eh, bayar aku sekat lengah dia, bayar. Oh. Dia ni, kecil dia. Mana? Makan cukup. Makan cukup. Sumpah aku ni berkorban dengan adik-beradik dia. Membakar. Bakar pun. Beri. Oh, ya, sorry, beri. Okay, yo, mau duit beri. Ya, berapa motor dah laku je? Sikit lah. Alhamdulillah tu. Oh, alhamdulillah lah. Kalau adik akak rasa nak sapuk, mari tempat ambo ni. Berapa ya, Sok? RM10 sahaja. Nyucu aku tak ni mana? Nyucu? Okey. Kita we. Boleh tak? Okey. Kita pakai bana. Tak ada guna aku dah fikir. Bule bini perangai lebih. Tak kena lagu ni? Lagu kena? Lagu kena. Lagu kena. Lagu apa? Kawin boleh berlaku? Oh. Tak apa? Lagu no step. Lagu? No step. Jumpi kasu meh? Boleh? Okey. जो भी कसम में खाई थी हमने वादा किया का जो मिलके तूने ही जीवन में लाया था मेरे सवेरा क्या तुम्हें याद है क्या तुम्हें याद है क्या तुम्हें याद Anyway, tak ubah sesak jalan.
kawe boleh lagu kalau lagu mulus ni. Eh. Oh. Tapi nak bawa ni banyak lajak lah, jadi tak ada. Ha. Hu, dengar macam dengan duit dengan arwah ni je. Ya. Fu, sebuti. Ya Allah. Allahu akbar.